Hai. Hari ini kita nak makan lunch chicken chop. Bukan I buat. I buat potato salad sahaja. Chicken chop tu I beli daripada my runner. My runner, he's actually a chef dekat Shell. Tapi because now Shell semua tutup kan, kantin diorang semua tutup, so dia jual chicken chop and chicken wrap. So today I order the chicken chop and I tasted the apa tu, black pepper sauce. I think it's very sedap. Sedap gila. Very very good. Dia jual murah je. Chicken, thigh, coleslaw, french fries, RM10. But I told him I don't want any french fries, so I buat sendirilah potato salad. My God, puas hati. Sedap gila. I rasa berbaloi. Tak payah nak goreng-goreng. Meracik-meracik minyak. RM10. Oh, this is like one of the best I have tasted. Very, very good. I tanya Salah Syah dengan Mas, diorang nak tak? I nak order. Diorang tak nak. I rasa rugi because this is really, really, really good. I greedy. I order chicken sampai 2. Bukan boleh makan 2 pun, tapi tak apa because besok boleh bubur dalam wrap. I send one wrap and one chicken chop to Islam and Sonia. Sekejap lagi, telefon dia orang tengok what they say about makanan orang putih. Once in a while makanlah makanan orang putih, takkan nak makan makanan Bangla je kan. Sedap. Kalau siapa datang PD, duduk rumah I, orang dah boleh travel lah. I definitely order kat Aizam ni. I rasa berbaloi. Okay guys, thank you so much. Tengok video I, siapa yang message kata seronok tengok I makan. Sampai semalam Mak Debbie pun cakap kat Debbie tengok I punya video. I tak sangka lah buat ni suka-suka je. Okay guys, bye.